everybody. Hi guys. Saya Munaabella daripada #HitEra. So hari ini sekarang ni korang mesti macam Munaa kat mana? Ha, Munaa dekat wayang. Okey, sekarang ini kita dekat TGB 1 utama. Kita nak pergi tengok wayang sebab sekarang kan dah boleh tengok wayang kan. Tapi dengan syarat kalau korang nak tengok wayang, korang kena lah fully vaccinated. Okey guys. And of course kena follow segala SOP yang telah pun ditetapkan. Macam tadi mula-mula Munaa masuk kan. Mula dah scan my sejahtera. Lepas tu dah check suhu dan dah pakai hand sanitizer. Apa lagi SOP yang ada kita kena ikut? Jom let's go check it out. So korang tak payah nak takut-takut lah. Wayang. Okay, let's go, let's go. So guys, kalau kita nak tengok wayang mesti nak kena ada tiket kan? Sekarang ni lagi senang sebab apa? Kita boleh beli je dekat kios yang ada dekat sini terus. Online pun boleh juga. And yang paling awesome, semuanya boleh pakai cashless je. Itu lagi bagus lah sebab apa? Kita tak nak COVID-COVID. Kalau tengok wayang kan, kalau tak ada popcorn dengan air memang tak ngamah. Munaa memang suka part ni, okey. So sekarang ni korang tak payah pergi walk in sebab semuanya kena beli secara online sahaja. So dah boleh beli terus sekali dengan korang punya tiket wayang. So boleh pilih je dekat sini. Lepas tu nanti pick up je dekat kaunter. Senang kan? So guys, kat sini lah kaunter yang korang boleh pick up korang punya popcorn dengan air, okey. Abang-abang handsome pun ada juga bantu korang nanti. So let's go kita tengok wayang. So guys, buat sementara waktu ni beberapa hall saja dibuka. Jadi let's go check it out. So sekarang ni seat yang Munaa duduk ni adalah untuk dua orang dan kalau seat dua orang ni kan dia untuk daripada isi rumah yang sama. Contohnya korang tengok wayang dengan adik-adik ke ataupun dengan pasangan yang dah berkahwin ke family ke, boleh duduk yang seat dua orang ni. Okay, make sure alamat sama. Dan kalau korang macam keluar dengan member kan, korang kena duduk seat asing-asing lah. So make sure korang ingat pasal ni sebab apa, nanti kalau masa korang nak book nanti, and of course dia akan check tau dekat majlis kat tiket korang. So make sure jangan ngelak. Shatter Munaa bawa korang jalan-jalan dekat TGV Cinema 1 utama. Kita dah pergi jalan-jalan tengok wayang semua kan. So make sure kalau korang nak join juga, korang kenalah fully vaccinated. Yang belum vaksin lagi, pergi vaksin, okay. And bila nak tengok movie favourite korang nanti, jaga SOP and stay safe. Jangan lupa untuk like, share dan of course subscribe dekat YouTube Era, okay. Bye.